Hai, assalamualaikum. Saya Akiz Kifli Gaming. So hari ni kita nak main game yang terbaru dia punya update, iaitu Baby in Yellow, baby berhantu. So ada yang komen suruh Akiz cuba main game ni. So tanpa buang masa, let's go. Kita main Baby in Yellow. Bukan plop-plop, bukan plop-plop, bukan tu, bukan plop-plop. Okay, let's go. Okey, jadi mari kita main game Baby in Yellow. Abang takut tak? Tak. Tak? Yakin ke? Mari kita tengok. Okey, jadi sekarang ini ada yang terbaru ya. Dia kata ada benda update terbaru. Ha, sebelum ni kan kumpul 6 je, tapi kali ni kumpul 8, 10, 12 yang barang tu lah, barang secrets tu. So nanti kita akan dapat black and white hats doctor's gift. Oh, hadiah daripada doktor ya. So kita kena carilah. Kita pun tak tahu apa benda yang jadi sebab ada orang komen. Mainlah, mainlah. Okey, mari kita main game hantu ini. Let's go. Baby Faris hantu eh. Okey, jadi macam biasalah. Malam yang pertama kita kena bagi baby ni makan. Lepas tu kita ambil botol dekat dalam peti ais. Okey, so apa yang berbeza sekarang ni? Oh, dia punya ni ada karpet. Oh, ni ada benda baru. Dia ada benda-benda barulah kat sini. Kan adik? Adik, ala cayang-cayang Baby Faris. Macam bukan Baby Faris je ni. Okey, so dia pandang kita je ya. Pandang sana sini. Oh, tapi kepala ni kita boleh betulkan eh? Eh, big head kita. Okey, oh patut kepalanya kecil je. Kalau tak kepala besar kan. Okey, macam tu je. Kita nak kepala ni kecil ke besar bang? Kecil je. Kecil je kan. Dia kalau kepala besar macam takut sangat pula. Besar kepala nanti. Nah, besar kepala ni. Kepala. Okey, so ini apa benda? Doctor's gift. Ooh, ini ada hadiah doktor. Okey, kita kena kumpul ya bang. Kalau abang nampak bagi tahu tau. Okey. Okey, so oh ya, itu kita dah kumpul toy dia kan. Yang ni doktor ni apa? Okey, clean up toys. Tak payahlah, tak payahlah. Ni apa benda ni? Okey, malaslah, malaslah. Malas. So kita tengok, oh sekarang ni dah ada banyak buku. Betul lah, ada TV. Kita kan penjaga dia. Harap dia tak hilang. Okey, dia tak hilang. Oh, ini kan ada yang Arnab sebelum ni kita ikut kan. Dia ada dua ending. So ending kali ni aku tak tahu nak buat macam mana. Oh, ada diaper dia. Tempatnya biasa je. Benda yang sama. Dia macam tak ada beza sangat pun. Mari kita tengok di dapur. Di dapur ini ada, oh ada roti. Dulu tak ada roti, boleh makan ke? Oh, kita bagi baby ni makan tak? Oh, dulu tak ada roti. Adik, adik nak roti? Nah, ambil, adik ambil roti. Ambil. Oh, adik tak nak, tak apalah. Okay, so kita jalan-jalan. Kita buka peti ais. Oh, sebelum ni kan. Oh, ya kita terperangkap dekat dalam ni. Bang, ingat tak? Kita masuk dekat dalam peti ais. Rupanya kita masuk dalam alam gaib. Tapi, kali ni ada macam-macam. Ada onion. Ada macam-macam mushroom. Cendawan, mushroom. Ada ham. Ada tomato. Ui, bersepa-sepa ya. Kita boleh buat burger kan ni. Rotinya mana? Ada telur. Oh, boleh masak kot. Oh, begitu. So kita ambil, cuba ambil telur satu. Kita bagi kat baby. Kita pecah kat kat baby. Baby. Pada muka baby. Okay. Oh, sorry. Okay, kita explore dulu. Yeah, jangan nangis. Diam. Shoo. Okay, kita pergi. Bilik ni berkunci yang sebelum ni. Ni tapak kaki apa ni? Miau. Ni bilik baru. Wow. Sebelum ni kan kita pergi bilik ni. Ni kan? Ni ada apa benda ni? The Prince and the Cat. Ada cerita baru lah ni. Wow, baby tu memekak lah. Diamlah baby. Diamlah baby, jangan nangis, jangan nangis. Okay, so ini yang terbaru ni. So dekat atas ni, kita kena ada kunci nak buka belah atas ni. Macam mana ni? Macam mana bang? Oh, kita boleh bercangkung eh. Dulu tak boleh cangkung kan? Kan bang? Sekarang dah boleh cangkung. Okay, so pipenya di atas ini. Sini merekah ya, tak tahu kenapa. Mungkin boleh pecahkan pintu ni. The key to secrets. Kunci. Ada kunci baru. Mari kita, adik tu menangis je. Kita boleh masukkan baby dalam ni, mesin basuh jugalah. Okay, kita buka. Betul ke ni kuncinya bang? Ya, betul. Wow, ada tangga lah. Jom.
Eh, bukan tangga tu. Okey. Kita boleh terus naik kan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Allah, tempat ni dekat atas rumah ni. Loteng. Loteng rumah. Allah takutlah bang kalau terkejut, bagi tahu. Allah takutlah. Tak ada apa pun. Tak ada. Allah, hai. Apa benda tempat ni bang? Di cermin ni ada apa? Hello. Ya Allah, menyeramkan tempat ni bang. Abang. Takutlah. Ni apa benda ni? Lukisan apa ni bang? Tak tahu. Tak tahu. Bukan abang yang lukis. Okey. Ni tempat rahsia ya, tempat tempat apa benda buang kita tak tahu ni. Ya Allah, ni apa benda, siapa yang cerita conteng ni? Ini lukisan peminat akil ke? Ya Allah. Banyaknya dia conteng-conteng je. Oh, boleh tengok dekat-dekat ya. Okey, kita tengok keliling dulu. Sebelum kita tengok dekat-dekat, bismillahirrahmanirrahim. Apa benda? Kucing. Oh, miau. Kita makan kucing tadi. Oh, kita dekat mana ni? Alam gaib. Oi. Dekat angkasa. Angkasa. Angkasa lepas. Hmm. Wow. Mimpi-mimpi. Mimpi yang indah kan bersa. Ada kucing lah. Kontut. Eh, kontut. Mailah. Oh. Eh, kucing tu cakap apa bang? Eh, eh. Eh, kenapa ni? Arrives in 2022. Eh, mungkin 2022 ada update baru. So update dia ni je. Yelah. Lah, buat penat je. So dia punya update ada baru ni je. Soon. Macam tak ada benda je. Tempat ni je yang baru ke? Lah, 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 lah. Climb ladder. Mari kita turun. Okay, tempatnya macam biasa je. Kucingnya di atas. Oh, ini apa ni? Oh, boleh play recording. Snow, curiosity in July. So, just swing, blah, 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 blah. Ini cakap apa ni? Aku tak tahu siapa yang bercakap ni. Ada recording dia sampai kelima eh. Night fell for the first day and the hours rest still we kept for the child. Okay, lagi. Dia cakap dengan kasidah, apa benda, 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 malah nak dengar. Lepas tu, oh, the sincap, blah, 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 blah. I know, the baby in yellow had opened their tattered mantle and there was only God to cry now. Oh, macam tu je? Lah. Okay, baby dah nangis. Baby Faris. Alah sayang abang ni. Nak sayang abang. Alah sayang, sayang ni. Okay, baby jangan nangis tau. Eh, boleh. Oh, clean food. Wow, ada vacuum. Baby nak masuk dalam ni tak? Oh, oh, sorry. Dalam tu, okay, ni kita pernah masukkan dia dalam ni kan? Korang ingat tak? Lepas tu dia melompat. Yes. Ke garisan, sedia, boom. Oh, dia suka lah. Alah, alah, suka betul baby kan? Alah, sayang baby, tutup. Okay. Baby, baby kat mana? Oh, ada mak kat sini ya. Okay. Kat sini. Baby, cak. Ah, yang takutnya tiba-tiba di sorry. Okey. Okey, jom kita bawa baby jalan-jalan ya sayang. Sayang abang ni, lah sayang sayang ni. Baby, jom kita naik sama-sama nak baby. Baby kena tengok tempat ni baby. Baby. Okey, ni tempat kau sebenarnya kan? Kau sebenarnya hantu kan? Baik kau mengaku sekarang. Oi. Chat. Baby? Baby jangan sedih-sedih. Ni tempat baby tau. Kau nak tinggalkan di atas ni. Kau dah nangis. Jom kita lepaskan dia. Bye-bye. Bye baby. Dia diam je. Kan? Kan? Dia suka. Tempat dia. Tempat dia, tempat hantu. Oh, budak ni memang hantu. Okay, jom kita turun je. Nak buang daripada atas. Abang Syah lagi jahat je. Okay, kita masuk dalam ni. Baby masuk dalam ni. Tak nak. Tutup. Okay, buka balik. Oh, sorry dek. Okay, kita kena crouch. Oh, okay, okay. Masukkan baby. Baby masuk dalam baby.
Okay, sayang abang. Okay, baby, bye. Korang jangan buat je baby macam ni kat rumah. Oh, habis kesian baby ni. Dia hantu tak apa. Korang jangan buat kat adik korang. Eh, mata dia. Oh, dia pening kepala. Kesian baby. Pening. Eh, mata dia. Baby. Sedap baby. Baby, la ilaha illallah. Kesiannya baby kita ni. Okay, so kita bawa baby. Baby nak cerita tak? Nak abang cerita-cerita? Tak nak, tak apalah. Jom kita pergi get the bottle from the fridge. Baru kita buatlah dia punya mission dia. Rasanya ada benda baru nanti. Kita letak dekat situ dulu. So kita ambil susu. Adik, mari minum susu. Yeay. Okay, so macam biasalah, kita tukarkan dia pamper. Dah makan, kena tukar pamper. Letak sini, lepas ni dia mesti hilang eh. Percaya tak? Get a new nappy. Kita pusing dia hilang. Dah agak dah. Ha, kau jangan nak main-main eh. Rupanya dia dekat sini. Dah agak ada. Adik jangan tipu saya. Jangan, dah tahu dah permainan dia. Jangan nak tipu saya lah ya. Nak ambil buah boleh ke? Oh tak boleh. So kita nak pergi take baby to bed. Baby kita tidur ya. Sekarang ni ada buku cerita baru tau. Sebelum ni tak ada buku cerita. Okay, so baby kita letak baby kat sini. Lepas tu ambil buku. Okay, sit down and read. Pada suatu hari, okay, kita ceritalah ya. Dia cerita dia tajuk The Prince and the Cat, seorang putera dan seekor kucing. Okay, across the shore, in distant land with dark stars overhead. Okay, aku translate lah eh. Ceritanya macam ni. Dekat tempat gelap, lepas tu ada putera tidur. Lepas tu dia jumpa kucing. Bila dia jumpa kucing, dia jumpa secret garden. Dia jumpa taman yang rahsia. Orang tak habis baca lagi lah. Lepas tu dia jalan-jalan pergi dekat gate. Lepas tu ada apa? Dia kata tengok. Lepas tu putera tu kata, putera tu tak suka taman tu. Dia tendang pokok tu. Dia ambil bunga, dia campak itu ini, dia rosakkan semua benda. Lepas tu kucing tu takut. Lepas tu what a mistake I made. Lepas tu kucing tu sedih lah. Lepas tu macam tu je. Dah tidur. Akil punya cerita tak apa-apa pun dia boleh faham ya. Ya Allah, Abang Syah pun dah hampir tertidur sebenarnya. Abang Syah tertidur di sebelah. Oh, ada patung barulah. Plushy. Comelnya. Kita letaklah kat baby. Comelnya. Bagi dia tidur ya. Yeah. Tidur dengan patung-patung baru best. Okay, tidur. Sayang abang. Okay, tutup pintu. Lepas tu wait for the parents. Kita pergi tengok TV. Ke kita nak buka balik? Okay, dah tak boleh. Dia dah kunci kot. Okay, so kita pergi ke TV. Nanti kita terlelap kot. Okay, chill out on sofa. Kita tengok TV. Lepas tu tertidur ke? Atau baby bangun? Aku pun dah tak ikut. Baby bangun. Alah sayang baby ni. Baby ni kejap-kejap nangis je. Baby. Allah, baby hilang. Baby ke mana eh? Baby. Jangan kata baby kat atas tangga. Baby kat sini. Tak nampak. Oh, pandai. Dia dah pandai berangkat sebenarnya. Jom. Kita jalan kat sini. Turn on the tap. Boleh on air ke? Wow. Ni laci tak boleh buka. Tak ada barang. Sebelum ni tak boleh buka air tau. Baby nak berak? Baby berak eh, baby? Sekejap kita keluarkan dulu. Okay, campak baby. Okay, tutup seat. Flush. Bye baby. Itulah, siapa suruh berjalan-jalan lagi. Baby ni mengadalah. Okay, kita pergi bawa dia kat dalam bilik lagi sekali ya.
Baby kena tidur. Awak jangan ngada ya. Bye. Tidur. Shush. Okay. Kita tengok TV balik. Hai. Dengar pintu terbuka lah. Hai. Baby. Abang dah tutup pintu tau. Awak kenapa buka pintu balik? Tutup. Jangan buka. Okay. Selamat. Mari kita tutup TV balik. Chill out. Okay. Pau nak tertidur. Mesti dia nangis lagi. Kita dah tidur lah. Wah. Oh, dia cerita baru lah. Kan bang? Oh, ada iklan bulat. Okay, malam yang kedua. Mari kita lihat apa yang jadi seterusnya. Okay. So, untuk malam yang kedua, kita kena pergi ambil botol dekat dalam fridge. Okay, keluarkan. Kita ambil. Abang botol hilang. Pintu terkunci. Alamak. Allahu Akbar. Habis. Tadi kita salah tekan. Ada satu je pintu keluar kat situ. Tak ada. Dalam test. Bismillahirrahmanirrahim. Tak ada apa bang. Kita nak buat apa ni? Allahu Akbar. Dah kita kena kurung dekat dapur. Nak buat macam mana ni bang? Open oven. Tak ada apa. Berkunci lah bang. Allah. Oh, betul-betul lah cerita baru ni bang. Ambil susu baru dapat keluar. Dia nyorokkan susu dia. Okay, sekarang ni kita tukarkan diaper. Adik jangan hilang lagi eh. Jangan hilang. Hai. Kenapa dia punya ni bergerak? Ni dia. Dia ni. Ya Allah. Kena kejar. Jangan lari dah. Macam mana Pampers ni boleh hidup? Dia berlari-lari. Sini kau. Allah. Dia pening kepala. Ini ada lukisan apa ni? Ini tempat baru dah bang. Wow, cantik. Wah, ni tempat baru lah. Kan kita tak pernah tengok lagi ada ni. So, kita pergi tukarkan baby. Okay, dah. Sekarang kita angkat baby, pergi dekat katil. Baby duduk. Allah. Alahai. Baby kena masuk hantu ni. Saya tak baby kena rasuk. Okay. Baby ni buat hal lah. Abang nak tengok dekat sini lah. Okay. Ni ada pintu apa pun tak tahu. Ini ada lukisan baru ya. Wow. So, katil mak dia. Mak bapak dia tak kerti ambil dia ke? Ni ada buku ke? Twin Sun and Strange Rooms. Mari kita masuk sini. Okay. Adik tidur ya adik. Okay. Find the storybook and sit down. Okay, storybook lagi. Ni cerita Prince and Rabbit pula. Tadi dengan kucing. Okay, kita baca. Okay, kali ni Hakim bercerita ya. Berkaitan Rabbit dengan orangnya. Bila Rabbit tu datang melawat, lepas tu putera tu kata, masa untuk main. Lepas tu mata dia merah, dia takutkan arnab tu. Lepas tu dia pergi keluar. Lepas tu Rabbit tu melompat. Lepas tu dia tengok kan, Prince tu lari belakang dia. Lepas tu jerit, kau kena berhenti. Lepas tu Allahuakbar. Terkejut. Macam mana boleh tercampak ya? Put the correct plushie in the coat. Plushie mana? Kena letak plushie rabbit. Okay. Nah, rabbit. Mengadalah. Okay. Ya Allah.
Kita nak kena cerita betul-betul. Okey. Suka dia. Malam-malam nak cerita lebih-lebih. Lepas tu kena kejar dengan hantu. Rabbit tu takut. Sadaqallahul azim. Eh, dah tidur dah. Seronok dia. Okay, kita angkat. Eh, plushie. Eh, rabbit tu hilang. Oh, alamak. Oh, tak nak, tak nak. Okay, jom. Kita tutup pintu balik. Okay, chill out. Dah berapa banyak kali kita chill. Eh, ini nak kunci lagi. Okay, tak ada apalah. Ni tempat biasa je ni. Kita ada lagi. Okay, kita pergi dekat sofa. Oh, kali ni punya update. Oh, ada orang ketuk pintu. Abang, ada orang ketuk pintu. Alamak, Arnab ni kat sini. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, ada siapa ni? Cuba buka. Hantu? Entahlah. Postman. Ha, mana ada apa-apa? Put the box. Oh, ada mainan. Postman, bukan betul postman. Toasty. Tada. Put the box launch table. Launch table kat mana? Masak. Dapur. Itu buat wafer tu. Ya ke? Kita letak dulu. Lepas tu, finally. Okay, duduk pintu. Ada orang ke kat luar rumah ni? Tak ada siapa je. Tutup. Okay, mari kita duduk balik. Tapi siapa yang hantar ya? Chill out lah. Duduk kat sofa balik. Harap-harap tak ada apalah. Mari kita tidur. Okay, alhamdulillah. Malam ketiga pula. Cepatlah. Lama betul dia loading dia. Oh, alhamdulillah pula. Okay, jadi malam ketiga pula. Let's go. Oh, kita tak jumpa lagi ya benda lain. Watch out TV on. Watch out pula. Watch TV on sofa. Allah. Baby ni buat hal je bang. Baby, cukup lah tu baby. Penat saya jaga awak. Okay, tutup balik. Dia nak apa sebenarnya? Find something to eat. Perhaps a cheesy toasty. Oh, kita boleh masak-masak lah. Wow. Mari kita masak. Okay, kita ambil. Take a slice cheese. Ambil roti. Letak sini. Ambil ni. Letak sini. Lepas tu nak buat macam mana? Oh, ke kita ambil makan? Macam mana nak makan ni bang? Ada cara ke nak makan bang? Oh, ni buka sini. Start with bread. Okay, ambil roti, letak sini. Lepas tu ambil cheese. Okay, lepas tu kita nak tambah bawang. Oh, pickle jar. Boleh lah. Lepas tu kita letak tomato. Waduh, sedap. Lepas tu kita letak daging. Mushroom. Daging. Okay, banyak dah ni. Ambil roti, tutup. Okay, mari kita buat. Wow, kali ni. Oh, mak kau main masak-masak. Feed the baby. Alamak, bang. Feed me. Allahu Akbar. Aduh, abang. Ni nak kena ganggu ni. Dah kena ganggu dah ni. Dah. Kena pergi ambil. Allahu Akbar. Ambil botol susu. Okay, jom. Allahu Akbar, bang, kena kurung bang. Hantunya tak nampak pula. Ya Allah. Baby, kita termasuk dekat dalam. Aduh, hai. Aduh, kat mana ni? Dah peti ais ni. Ya Allah, dah tersesat jalan bang. Takutnya saya. Okay, buka pintu. Ini di mana sih? Ini di mana sih? Bilik kita kat mana bang? Oh, sini. Baby jangan nangis. Baby. Nah.
Okey, okey, okey. Baby jangan marah-marah ya, nanti cepat tua. Alamak. Alamak, alamak, alamak. Alamak, lock. Ya Allah, takutnya. Saya takut, saya takut, dek. Saya takut. Tukar pamper je, dek. Kita angkat ni. Adik jangan hilang, ya. Bismillah. Okey. Pakai pamper. Allah! Eh, terkejutlah, bang. Hantu, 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 hantu. Mana? Aduh. Eh, Allah. Ni apa benda terbang-terbang semua ni? Break the emergency glass. Allah, apa terbang-terbang ni, bang? Aduh, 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 lari, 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 lari. Kena tekan emergency. Emergency kat mana? Allah. Ini. Baby mana baby? Abang, baby mana? Dalam tes. Peti ais. Baby, bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Alhamdulillah. Kita sumbatkan puting ya rupanya. Putingnya dah ditangkal. Ya Allah, api bersipa-sipa rumah. Ni semua punca kau, dek. Ya Allah. Okay, mari kita pergi ke bilik ni. Allahuakbar. Adik. Baby. Oh, buku apa tu baby? Baby, The Prince and the Sheep. Ya Allah, ya Tuhan. Baby, baby, cukuplah tu baby. Taubatlah baby. Ya Allah, baby. Kenapa kamu sampai macam ni sekali baby? Ha? Baby, screenshot nak baby? Ha? Baby? Oh baby. Okay, cukuplah tu baby. Abang, kita settle cara baik eh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabannar. Amin. Okay, letak baby dalam ni. Lepas tu masukkan plushie yang betul. Dekat dia pegang sheep tadi tu kan. Okay, find the storybook and sit down. Okay, duduk dan kita bercerita pasal kambing. Oh, dia berkaitan pasal ni rupanya. Budak ni yang berhantu sebenarnya. Lepas tu kambing ni, macam tu lah ceritanya. Oh, kambing. Oh, dia makan kambing. Sedap kambing makan. Allah. Plushie. Hai. Baby, cukup lah tu baby. Baby, janganlah begitu baby. Allah, ini masuk dunia mana ni? Waduh, waduh, waduh. Mati. La ilaha illallah. Selamat malam dunia. Habis kesudah. Ya Allah, kena takut. Weh, macam tu je ke? Lah, the black cat approaches. Coming soon in 2022 ada new area puzzle outfit and lore. In the meantime, you can keep up to date with Team Terrible on Twitter Discord. Oh, okay, macam tu lah ceritanya. Baik, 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 baik. Saya sudah faham. Yeay, dah habis dah. Tapi yang itu baru permulaan dia. Dia ada sambungan dia. Kita kalau keluar, dia akan ada benda yang baru lagi. Korang nak tak Akil main game yang seterusnya? Cuba komen dekat bawah. So korang rasa macam mana video kita kali ini? Best ke tidak? Komen dekat bawah. Jadi terima kasih semua tiap video kita kali ini. Macam biasa jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Tutututututututu. Dan kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye baby in yellow. Bye.